Assalamualaikum dan salam hormat bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah 17 Mac. Lega, gembira dan bersyukur. Demikian reaksi rakyat mengenai kebenaran pengeluaran khas banyak rm ringgit kepada pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semalam. Pengumuman ini sangat membantu untuk keluarga saya sebab dalam pandemik ni sangat sukar lah sebab dari segi ekonomi duitan begitu memang uh, sangat menyukarkan sebab apa uh, -apa ekonomi pun terjejas terutamanya bisnes kerjaan begitu. Bagi pendapat saya untuk apa yang Perdana menteri sudah ucap tadi yang mengenai 10,000 KWSP itu amat baiklah untuk pekerja seperti kami ini sebab kekangan keuangan tuh sangat banyaklah sebab kami ada yang tidak dapat bayar hutang, gaji pun basic sejalan untuk uh, semua pencarum-pencarum yang dapat KWSP ini ada baiknya kita gunakan dengan penuh manfaat penuh manfaat dan apa kata orang jangan buat pembaziran dengan membeli benda-benda yang tidak penting gunakan untuk kelangsungan hidup di masa-masa pandemic ini itu adalah salah satu langkah untuk membantu rakyat. Sebab lebih daripada, hampir lebih daripada dua tahun lebih kan, rakyat menderita sebab pandemik COVID-19 ini, terutama bagian peniaga terjejas. Pengeluaran khas berkenaan akan dibuka kepada ahli di bawah umur 55 tahun bermula 1 April hingga 30 April 2022. Tempoh pembayaran akan dilaksana bermula 20 April depan. Program Menyemai Kasih Rakyat Mekar Jabatan Pendaftaran Negara JPN Sabah di Pulau Bangi Kudat mendapat sambutan menggalakkan. Lebih 100 penduduk mendapatkan khidmat nasihat, urusan pendaftaran kelahiran dan kematian serta gantian dan permohonan kad pengenalan. Ketika ditemui RTM, pengarah JPN Sabah Khairul Aminus Kamarudin berkata, program Mekar merupakan inisiatif kerajaan memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat terutama di kawasan luar bandar dan pedalaman serta menghadapi kesukaran untuk akses ke pejabat JPN terdekat. Program turun padang seumpama juga dilaksana bagi memberi perkhidmatan kepada penduduk orang kurang upaya OKU terlantar sakit dan warga emas. Kita punya proses lengkap setelah mendapat pengesahan pada pihak-pihak berkenan. Lagi baik kalau kelahiran itu contoh dia kelahiran ya, berlakunya di hospital, di klinik kerajaan. Maka tidaklah timbul keraguan di pihak JPN. Bila timbul keraguan, maka prosesnya akan lebih ketat dan susahlah untuk kita keluarkan dokumen pada penduduk itu. Kita JPN tidak tidaklah sewenang-wenangnya mengeluarkan dokumen. Sementara itu inisiatif JPN ini turut disambut baik pemimpin setempat. Jadi saya pun nampak di sini di kerakit ini tidak ada apa masalah untuk pergi jauh lagi lah. pertama sekali di Kudat, pergi KK, Kota Merudu sebab kerakit ini ada pusat jabatan pendaftaran biarpun dia makan masa singkat lah. dalam satu bulan hanya tiga 4 empat hari. Itu pun sudah cukup memuaskan orang tempatan di Pulau Bangil. Perkembangan semasa jangkitan COVID-19 di Sabah. Tren menurun kes harian terhenti semalam apabila jumlah jangkitan baru mencecah 708 kes iaitu naik 117 kes berbanding hari sebelumnya. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datu Seri Panglima Masa di Manjun, sebanyak 15 daerah mencatat peningkatan kes baharu. Lima daripadanya merekodkan peningkatan tinggi iaitu Beaufort, Kota Kinabalu, Pinampang, Tuaran dan Tawau. Sebanyak 11 daerah mencatat penurunan namun pada jumlah yang kecil. Peratusan jangkitan sporadik kekal tinggi hampir 64% daripada kes keseluruhan. Bilangan pesakit COVID-19 sembuh ialah 1,222. Lima kes kematian juga dilaporkan di empat daerah. Seterusnya ikuti statistik terkini kes baru mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Kaunter Bantuan Mai Sejahtera di Dewan Serbaguna Luyang, Kota Kinabalu yang dibuka sejak 6 Mac lalu berupaya menyelesaikan masalah dihadapi pengguna aplikasi berkenaan. Perkhidmatan itu juga memudahkan pengguna mendapatkan khidmat nasihat. Setakat ini, sambutan ini agak memperangkankan average dalam 30 ataupun 40 orang sehari lah. Antara masalah yang utama yang kami hadapi is uh, untuk update maklumat yang uh, sebelum ni mungkin hilang disebabkan orang ramai mungkin ada yang uh, tukar telefon dan ada masalah teknikal so memang uh, pegawai kami akan membantulah apa-apa soalan yang berkaitan. Biasanya di counter help desk kami ni dia bukan di uh, kawasan KK saja sebab uh, sekarang ni lebih ramai penerima vaksin tahu kami sudah buka kaunter di Dewan Serbaguna Lalu yang ni. So dari luar daerah pun datang di sini untuk menyelesaikan masalah dan kami sebagai petugas di kaunter help desk kami cuba sebaik yang mungkinlah agar dorak dapat mengemas kini mai sejahtera dorang. Dengan adanya kaunter uh, help desk My sejahtera ni kita boleh uh, bertanya direct dengan pihak yang uh, berkenaan. Kalau sekiranya ada masalah di dalam Maj lah. sebab kadang-kadang kalau kita buat aduan pun dalam help desk di Maj Sejatra jawapan tu agak lambat kadang-kadang. So kalau sekiranya ada uh, counter help desk ni sangat-sangat membantulah. Lebih baik ada beginilah sebab kita boleh bagi tahu kan bagi tahu apa masalah sebab kadang-kadang kalau dari apa help desk tu pun kita susah mau terangkan apa yang kita mau apa yang kita, masalah kita di dalam soalan-soalan orang tu. Tapi bila kita jumpa begini, kita boleh terangkan apa-apa masalah kita bersama Sejahtera. Kaunter bantuan Mai Sejahtera Dewan Serbaguna Luyang ini dibuka bermula 9 pagi hingga 3 petang setiap Isnin hingga Jumaat. Dewan ini juga turut digunakan sebagai pusat pemberian vaksin PPV untuk suntikan dos penggalak dan vaksin COVID-19 kepada remaja serta kanak-kanak. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Sabah tampil menganjurkan karnival kejaya dan kemahiran bagi memberi peluang kepada klien AADK mendapatkan pekerjaan. Ia diadakan di Dewan Arena Belia dan Sukan Keningau. Pengarah AADK Sabah Nani Siken berkata karnival ini juga merupakan usaha pihaknya membantu klien dalam komuniti mendapat latihan sesuai dengan kelayakan dan kemahiran dimiliki sekaligus memperoleh sinar baharu meneruskan kehidupan. Apabila kita beri mereka peluang yang tepat semua orang kampung ataupun komuniti itu sendiri uh, melihat bahawa uh, mereka ini boleh diberi ataupun sepatutnya diberi peluang yang kedua. Kerana mereka juga berfungsi sebagai manusia biasa yang manusia normal seperti kita. Sementara itu orang ramai yang ditemui turut berpendapat peluang perlu diberikan kepada klien AADK agar mereka tidak merasa tersisih. Karnival ini saya anggap karnival uh, dari yang AADK buka uh, buat ini adalah memang peluang terbaiklah bagi saya untuk dapat Pekerja atau saya akan membantu mengajar produk-produk yang saya buat. Rebutlah peluang yang ada begini, jangan ketinggalan, terutamanya mereka-mereka mereka yang uh, memerlukan kemahiran, yang memerlukan kerana klien-klien uh, ADK ini jangan menyendiri. Nah, itu secara pribadi saya lah, okay, Apapun, sambut peluang, buka minda, buka buka hati untuk menerima perubahan di masa akan datang. Setakat ini terdapat seramai 2,023 klien di bawah AADK seluruh negeri. Orang ramai termasuk kaki tangan awam diingatkan agar menyelesaikan urusan pengistiharan pendapatan bagi tahun taksiran 2021 sebelum 30 April ini. Ia boleh dilaksana secara dalam talian melalui aplikasi rasmi Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN MyTax. Timbalan Ketua Hikmat Pelanggan LHDN Kota Kinabalu Munirah Ahmad berkata antara pelepasan cukai tambahan bagi tahun taksiran 2021 adalah gaya hidup, individu atau anak kurang upaya dan perbelanjaan perubatan bagi penyakit serius. Untuk e-filing 2021 ni dia banyak uh, penambahan yang baru lah, ya, penambahbaikan. Uh, sebabkan kita telah mengalami uh, pandemik selama dua tahun, jadi kita telah uh, upgrade dan juga mendengar keluh kesah pihak uh, semua pembayar cukai dan orang awam, semua ada yang bekerja makan gaji ataupun yang berniaga. Beliau menyatakan demikian dalam program taklimat percukaian tahunan 2022 Rahsia Jimat Cukai Anjuran RTM Sabah bersama LHDN Cawangan Kota Kinabalu secara maya. Ia bertujuan memberi pendedahan kepada kaki tangan awam mengenai tanggungjawab sebagai pembayar cukai serta faedah cukai terhadap pembangunan negara pasca pandemik. Pelukis muda termasuk pelajar bidang seni lukis di negeri ini disaran terus aktif mengembangkan bakat masing-masing. Ianya bagi menaikkan kualiti karya seni tempatan. Pelukis Abdullah Ehlid Al-Walid Luli berkata, bidang seni lukisan mampu menjana pendapatan menerusi pameran, pasar seni ataupun karnival jualan. Dalam masa sama ia juga berpotensi menarik pelancong luar khususnya peminat karya seni. Saya berharap agar masyarakat melihat seni ini bukan sahaja sekadar seni ataupun bidang yang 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 biasa namun mereka melihat isi ataupun intipati yang uh, perlu dilihat secara uh, dalam dalam karya-karya pelukis itu sendiri. Abdullah Ehlid ditemui RTM dalam pameran seni solo beliau bertajuk Krisalis di Balai Seni Lukis Sabah, Kota Kinabalu. Katanya pameran ini bertujuan mencetuskan inspirasi seni kepada semua lapisan masyarakat selain membentuk kefahaman terhadap seni kontemporari melalui pengkaryaan bukan sahaja pada fizikal atau keindahan tetapi mesej yang disampaikan melalui idea baharu. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah. Teruskan bersama platform RTM untuk maklumat sahih. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.